Shalom dan selamat pagi kepada anak-anak. Apa kabar anak-anak semua? Pada minggu ini, sebelum kita memulakan ibadah kita, mari kita semua berdoa. Haleluya, Bapa kami yang ada dalam kerajaan syurga, kami bersyukur ya Tuhan pada pagi ini. Sekali lagi kami dapat memuji, memuliakan nama-Mu ya Tuhan di dalam ibadah sekolah minggu kami pada pagi ini. Terima kasih Tuhan Yesus, kami ingin memuji, memuliakan nama Tuhan dan kami ingin mendengarkan firman Tuhan pada pagi ini dengan penuh sukacita. Terima kasih Tuhan Yesus untuk masa ini kami bersyukur hanya di dalam dan di atas nama-Mu Tuhan Yesus kami sudah berdoa. Amin. Baiklah anak-anak semua sudah sedia untuk kita bermain games. Mari kita saksikan games ini dan kita main di tempat kita masing-masing. Enjoy! Kita akan memuji dan memuliakan nama Tuhan kita dengan puji-pujian dan mari kita semua menari di tempat kita masing-masing. Cikgu akan pasangkan video music sebentar lagi dan anak-anak semua ikut bernyanyi dan menari untuk Tuhan kita. Boleh? Katakan amin, haleluya. Mari kita memuji nama Tuhan kita.
Adakah anak Tuhan bersukacita di dalam pujian dan sembah sebentar tadi? Katakan haleluya. Okey, seterusnya kita akan mendengarkan firman Tuhan dan seperti biasa apa yang kita lakukan sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, kita hendaklah berdoa. Okey, mari kita kunci tangan, tunduk kepala dan kita mau berdoa untuk firman Tuhan yang anak-anak akan dengarkan sebentar nanti. Haleluya, Bapa kami yang ada dalam kerajaan syurga, kami bersyukur Tuhan tiba masa untuk kami mendengarkan firman-Mu. Sebentar lagi ya Tuhan, biarlah Engkau membuka mata kami, pemikiran kami ya Tuhan, hati kami ya Bapa, agar kami dapat memahami isi kandungan di dalam pelajaran firman Tuhan pada pagi ini. Terima kasih Tuhan Yesus, apapun yang Engkau ingin sampaikan kepada anak-anak-Mu ya Tuhan, biarlah Tuhan sendiri yang akan berkata-kata Tuhan lewat pada video penyampaian firman Tuhan pada pagi ini ya Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus, biarlah rancangan-Mu Tuhan akan terjadi dalam kehidupan anak-anak-Mu pada pagi ini dan dalam kehidupan mereka ya Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus, kami bersyukur menyerahkan anak-anak-Mu di dalam pimpinan Roh Kudus sepanjang pelajaran firman Tuhan pada pagi ini. Hanya di dalam dan di atas nama Tuhan kami Yesus Kristus kami sudah berdoa dan siap untuk belajar firman Tuhan. Anak-anak Tuhan yang percaya, mari kita sama-sama katakan amin. Mari kita saksikan video untuk firman Tuhan pada minggu ini. Yesus menyembuhkan orang lumpuh. Sumber dari Alkitab Perjanjian Baru, Kitab Lukas pasal 5 ayat 17-26. Ada seorang lumpuh, dia berbaring di tempat tidur, kakinya tidak bisa berjalan. Ada 4 temannya yang mendengar bahwa Tuhan Yesus datang ke kota Kapernaum. Lalu mereka memberitahu orang lumpuh itu bahwa Tuhan Yesus bisa menyembuhkan sakitnya. Lalu mereka bersama-sama menggotong orang lumpuh itu. Tetapi mereka tidak bisa masuk karena ada banyak orang berkerumun. Kemudian mereka naik ke atas atap rumah itu. Dan mereka membongkar atap rumah itu agar terbuka atasnya. Kemudian mereka menurunkan orang lumpuh dan tempat tidurnya di depan Tuhan Yesus. Tuhan Yesus berkata kepada orang lumpuh itu, "Anakku, dosamu sudah diampuni." Tuhan Yesus berkata kepada para ahli Taurat dan orang Farisi bahwa Dia berkuasa mengampuni dosa. Tuhan Yesus berkata kepada orang lumpuh itu, "Bangunlah, angkatlah tempat tidurmu." Seketika itu juga orang lumpuh itu sembuh. Akhirnya orang itu pulang ke rumahnya sambil memuliakan Allah. Orang banyak yang melihat mujizat itu juga memuliakan Allah. Adakah anak-anak semua diberkati dengan penyampaian firman Tuhan sebentar tadi? Jika anak-anak semua belajar sesuatu, katakan amin. Baiklah, sekarang Cikgu Edel akan membacakan ada 3 mesej utama yang kita belajar daripada firman Tuhan sebentar tadi, bahwa yang pertama, Yesus mempunyai kuasa mengampunkan dan menyembuhkan. Walau apapun dosa yang kita lakukan, apapun penyakit yang kita alami, Dia boleh menyembuhkan. Yang kedua, kita terus percaya bahwa Yesus boleh mengampunkan.
segala jenis dosa dan menyembuhkan segala jenis penyakit. Dan yang ketiga, di dalam apapun keadaan anak-anak semua, sama ada anak-anak semua mengalami permasalahan, mungkin ada ahli keluarga ataupun kawan-kawan anak-anak yang mengalami kesakitan, anak-anak boleh berdoa untuk memohon pertolongan daripada Tuhan kita Yesus Kristus. Amin. Okey, seterusnya untuk ayat hafalan kita pada minggu ini, kita akan ambil daripada Lukas pasal 5 ayat 24. Okey, Cikgu Edel akan membacakan sekali dan anak-anak kena hafalkan ayat hafalan ini, dan seterusnya pada minggu hadapan anak-anak semua boleh menyerahkan video anak-anak menghafal ayat hafalan ini kepada Cikgu Alicia. Okey. Ayat hafalan dalam Lukas pasal 5 ayat 24. Anak manusia berkuasa di bumi ini mengampunkan dosa. Sekali lagi, dalam Lukas pasal 5 ayat 24. Anak manusia berkuasa di bumi ini mengampunkan dosa. Itu saja untuk ayat hafalan. Seterusnya kita akan memberikan wang persembahan kepada Tuhan. Seperti biasa, sebelum kita datang ke gereja, anak-anak semua boleh mengumpulkan wang persembahan ke dalam tabung wang persembahan anak-anak, dan ketika anak-anak boleh datang beribadah ke gereja nanti, anak-anak semua boleh menyerahkan wang persembahan itu kepada cikgu yang bertugas pada ketika itu. Mari kita semua berdoa untuk wang persembahan yang akan kita berikan kepada Tuhan kita. Haleluya. Bapa kami yang ada dalam kerajaan syurga, kami bersyukur ya Tuhan kerana Engkau menjaga dan memelihara semua anak-anak-Mu. Terima kasih juga Tuhan kerana Engkau memberkati ibu bapa mereka dengan pekerjaan dan sumber pendapatan bagi menyara kehidupan keluarga mereka ya Bapa. Terima kasih Tuhan Yesus kerana Engkau juga memberikan kesihatan yang baik kepada keluarga dan anak-anak-Mu ya Tuhan pada pagi ini ya Bapa. Sebentar lagi ya Tuhan, kami akan memberikan wang persembahan kepada gereja-Mu ya Tuhan. Biarlah Engkau memberkati wang persembahan ini ya Bapa, agar Engkau mendidik anak-anak-Mu Tuhan, bukan sahaja menjadi penerima Tuhan, tetapi menjadi pemberi Tuhan, dengan memberikan wang persepuluhan dan persembahan sesuai dengan pendapatan mereka ya Tuhan yang diberikan oleh ibu bapa mereka ya Bapa. Terima kasih Tuhan Yesus. Kami bersyukur Tuhan, dan tidak ada kewangan ya Tuhan, tidak ada kata-kata yang kami dapat berikan melebihi kasih-Mu terhadap kami Tuhan Yesus. Kami sangat bersyukur Tuhan untuk pimpinan-Mu terhadap kehidupan kami dan anak-anak-Mu pada pagi ini. Terima kasih Tuhan Yesus, dalam nama-Mu kami sudah berdoa dan kami akan memberikan wang persembahan kami dengan penuh sukacita. Hanya di dalam dan di atas nama Yesus kami sudah berdoa. Amin. Baiklah, kita sudah sampai ke penghujung ibadah kita pada pagi ini. Kita sangat bersyukur kerana pada pagi ini, walaupun anak-anak semua memuji dan memuliakan nama Tuhan secara online, secara video, tetapi anak-anak semua dapat bersama-sama dengan rakan-rakan anak-anak semua dimanapun mereka berada untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan kita serta mempelajari mesej tentang Tuhan pada pagi ini. Okey, kita akan menutup ibadah kita dengan doa pada pagi ini. Mari ikut Cikgu Edel berdoa. Haleluya. Bapa kami yang ada dalam kerajaan syurga, terima kasih Tuhan Yesus untuk masa ini kami dapat untuk memuji, memuliakan nama Tuhan dan mempelajari firman Tuhan pada hari ini. Terima kasih Tuhan untuk kesempatan ini, dan sudah tiba Tuhan untuk kami mengakhiri ibadah kami pada minggu ini. Tuhan berkati kehidupan kami, ibu bapa kami Tuhan, pelajaran kami dan apapun yang kami lakukan ya Tuhan sepanjang PKP ini, agar kami akan memberikan kerjasama dan akan memberikan kasih sayang kepada ibu bapa kami dan memberikan dan menghormati mereka ya Tuhan dengan mematuhi segala nasihat yang diberikan oleh ibu bapa kami. Terima kasih Tuhan Yesus, kami bersyukur menyerahkan kehidupan kami di dalam tangan dan pimpinan Tuhan. Hanya di dalam dan di atas nama Tuhan Yesus kami sudah mengakhiri ibadah kami pada minggu ini. Amin. Baiklah anak-anak, kita jumpa lagi di minggu yang akan datang. Tuhan memberkati. Bye. Kawan-kawan, hari ini saya akan membaca ayat hafalan. Yakobus 2 ayat 17. Jika iman itu tidak
tidak disertai perbuatan, maka iman itu pada hakikatnya adalah mati. Baik kawan-kawan. Kawan-kawan, hari ini saya akan baca ayat hafalan Yakobus 2 ayat 17. Jika iman itu tidak disertai perbuatan, maka iman itu pada hakikatnya adalah mati. Baik kawan-kawan. Shalom dan selamat pagi semua. Hari ini saya akan membaca hafalan Yakobus pasal 2 ayat 17. Jika iman itu tidak sertai perbuatan, maka iman itu pada hakikat yang adalah mati. Hai kawan-kawan, hari ini saya akan bacakan ayat hafalan Yakobus 2 ayat 17. Jika iman itu tidak disertai perbuatan, maka iman itu pada hakikatnya adalah mati. Itu saja ayat hafalan saya dari hari ini.